Hai, selamat datang adik-adik. Jangan lupa tekan button like, share dan juga subscribe. Hai kawan-kawan, adakah kawan-kawan sudah bersedia untuk belajar pada hari ini? Okey, jom belajar dengan teacher Yana. Hari ini kita akan belajar mengenai jalur gemilang. Ha, siapa antara kawan-kawan yang tahu apakah itu jalur gemilang? Ini merupakan bendera Malaysia. Ia juga dikenali sebagai Jalur Gemilang. Jalur Gemilang mempunyai empat warna iaitu biru, putih, kuning dan juga merah. Jom kita pelajari maksud yang ada di sebalik warna pada bendera Malaysia. Warna putih yang terdapat pada jalur gemilang melambangkan kesucian dan keluhuran hati rakyat Malaysia. Warna biru yang terdapat pada jalur gemilang menggambarkan perpaduan rakyat yang terdiri daripada berbilang kaum di negara ini seperti Melayu, Cina dan India. Warna kuning pula melambangkan warna diraja, secara khususnya menggambarkan kedaulatan raja-raja Melayu yang berperlembagaan. Warna merah yang terdapat pada jalur gemilang menunjukkan keberanian dan kesediaan dalam mengharungi segala jenis cabaran demi negara yang tercinta. Anak bulan yang terdapat pada bendera Malaysia membawa maksud Islam sebagai agama rasmi negara. Bintang pecah 14 melambangkan perpaduan 13 buah negeri dan wilayah persekutuan. Okey kawan-kawan, di sini Teacher Yana sediakan link live worksheet untuk kawan-kawan hasilkan puzzle bendera Malaysia. Selamat menjalankan aktiviti kawan-kawan. Baiklah kawan-kawan, sampai berjumpa lagi. Terima kasih.